Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Baiklah, berjumpa lagi dengan cikgu dalam mata pelajaran Matematik tahun 2. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan tengok kepada topik pengenalan isi padu cecair. Okey, pengenalan isi padu cecair. Yang mana sebelum ni kita dah tengok jisim, kita dah tengok ukuran dan hari ini kita akan tengok isi padu cecair. Okey. Pertama sekali hari ini kita akan kenali unit mililiter dan liter. Okey, kenali unit mililiter dan liter. Okey, mari kita tengok situasi ini sekejap ya murid. Isi padu susu ini 1 liter. Murid-murid kalau ada ni pernah lihat kat rumah kan ada Fresh Farm ke apa, mesti dia ada tulis kat bawah 1 liter. Simbol dia L, L yang bengkok sikit ni. Dia panggil liter. Isi padu jus oren ini 350 ml. Jus oren pula 350 ml. 350 ml ditulis 350 ml. Okey. 1 liter ditulis 1 L. Okey. Apa liter ni? Apa mililiter ni? Okey. Liter dan mililiter ni ialah unit untuk isi padu cecair. Macam jisim kita ada kilogram dan gram. Macam panjang hari tu kita ada sentimeter dan juga meter. Sama juga dengan isi padu cecair. Kita ada liter dan juga mililiter. Liter untuk isi padu yang besar, air-air yang besar, bekas-bekas yang besar kita panggil sebagai liter. Mililiter pula untuk isi padu yang lebih kecil. Contoh air kotak, air dalam jus oren ni, okay, air Nescafe yang tu, yang dalam tin kecil tu, air minuman tin, tu semua dalam mililiter. Liter boleh ditulis dalam L. Ni simbol L dia. Okey, dia L dia bengkok sikit. Tak apa, murid tak pandai tulis pun tak apa. Murid tulis L je pun boleh. Tak payah nak ikut bentuk ni. Nanti dalam masa ke semasa murid boleh belajar. Okey. 1 liter sama juga dengan 1 L. Ni short form dia lah. Macam cm, macam panjang m, macam kgg. Jadi kita tak payah nak eja panjang-panjang. Kita terus je tulis L. Mililiter boleh ditulis dalam ml. Kita pakai ml. 350 ml ialah 350 ml. Kita boleh tulis dengan simbol ml. Okey, dua unit dia ialah liter dan juga mililiter. Okey, mari kita tengok apa barang-barang yang diukur dalam liter. Okey, ini adalah contoh barang-barang yang diukur dalam liter. Kita ada minyak masak, kita ada botol tupperware ni. Kalau murid-murid tengok ada simbol L. Okey. Apa pula barang-barang yang diukur dalam mililiter? Obat, okey. Minyak gamat kadang, okey, yang sanitizer sekarang ni semua dalam ml. Botol dia ada tulis ml. Boleh kan murid? Okey, mari kita tengok tugasan untuk hari ini. Baiklah murid-murid, untuk tugasan hari ini, murid-murid boleh buka buku aktiviti muka surat 132. Muka surat 132. Kenali unit mililiter dan liter. Kenali unit mililiter dan liter. Okey, ingat eh. Liter macam mana? Liter simbol dia tadi ialah L. L. Dia macam berpusing gitu. Tahu murid nak tulis L dia pun boleh. Tak ada masalah. Mililiter ialah ML. Tuliskan dekat atas dia tu. ML untuk mililiter, liter untuk L. Tulis semua isi padu dalam ML atau L. Senang jadi kan? 380 ml jadi apa? 380 apa? ml. Okey. Kalau tak boleh nak bersilang gitu tak apa murid. Murid tulis L gini pun tak apa. Tulis L gini pun boleh. ml pun boleh. Tak ada masalah. Ni pun betul. Boleh murid? Okey, nombor 2. Tandakan right bekas yang diisi padunya dalam mililiter. Ingat mililiter yang kecil. Mililiter ialah botol yang kecil. Mana yang kecil? Ni besar, ni besar, ni besar 1 liter. Ni kecil, kecil, kecil. Boleh kan? Okey, padankan unit yang sesuai. Okey, mana ml, mana l. Boleh lah. Senang je kan? Okey, boleh murid? So, untuk tugasan hari ni senang saja. Murid siapkan muka surat 132 saja. Okey, dah siap muka surat 132. Murid macam biasa hantar kepada cikgu. Boleh murid? Baiklah, jaga diri, jaga kesihatan. Jumpa lagi ya murid.